Pembinaan kapal tempur pesisir kedua LCS2 TLDM yang dimulakan pada Februari akhirnya siap apabila kapal tersebut secara rasmi dilancarkan dan diberi nama hari ini. Projek yang dimulakan oleh pembina asal Boustead Naval Shipyard (BNS) telah disiapkan oleh Lumut Naval Shipyard (Lunas) setelah diambil alih oleh kerajaan. Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Norashikin menyempurnakan upacara pelancaran dan penamaan LCS2 yang diberi nama KD Raja Muda Nala di pangkalan TLDM Lumut di sini. Turut berangkat pada majlis itu, Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah yang juga Kepten Yang Dipertua TLDM. Hadis sama Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari, Menteri Kewangan II Datuk Seri Amir Hamzah Azizan dan Panglima Angkatan Tentera Tan Sri Nizam Jaafar. Nama Raja Muda Nala dipilih sempena nama anakanda Sultan Selangor pertama, Raja Muda Nala Shah Sultan Sharafuddin Shah. Bermakna kapal masih mempunyai fasa-fasa lain yang perlu dilakukan. Kapal LCS yang berasaskan rekaan frigate Gowin 3100 berukuran 111 meter panjang, 16 meter lebar dan seberat 3,100 tan. Berdasarkan rupa zikal semasa pelancaran, KD Raja Muda Nala masih belum dilengkapkan dengan sebarang sistem persenjataan. Sehingga 25 Mei lalu, kemajuan keseluruhan pembinaan ke-55 LCS mencapai 72.43%. Projek LCS adalah sebahagian daripada perancangan strategik TLDM agar armada masa hadapan berkeupayaan melaksanakan pelbagai operasi maritim yang kompleks.